Oke, Apex. Aku mesti di urutan nomor loro mesti, guys. Betul kan? Apa iki upgrade? Upgrade iki apa, Bro? Gay tank. Apa? 2000 years later. Launch solo. Keliru. Gua sini enggak, guys. Ini. Kuno. Ya kuno lah. Apa gitu? Ulti ini apa gitu? Apa gitu? Loh, aku kok ngilang-ngilang? Ngilang. Ini arah. Woi, ikut, aku ketok. Ikut asik kan, kok. Eh, bangsat. Aduh, armorku rusak, cuk. Tolong. Bentar, cuk. Ini ada orang, cuk. Ngubrek ini anjing kok nak tank. Tolong. Eh, iki. Jeroman. Kill. Mantap. Apa iki energi weapon iki apa, cuk? Wah, anjing. Ulti lagi lo saya. Weh, sana. Bangsat. Tolong. Hilang, cuk. Mama tolong. Lo wi, pecah. Apa nih pecah? Repap. Repap. Wah, diperkosa, cuk. Anjir lah. Weh, sumpah. Diperkosa, cuk. Anjir. Wah, anjir, kill 6 damage 94 anjir. Nah, apa ini? Pathfinder buat Bloodhound. Pathfinder. Wah, aku mudah dewe, cok. Pathfinder. Pathfinder, bro. Pathfinder. Itu, Bang. Mantap. Sekup. Gak jadi pasang sekupnya. Apa ini? Goblok. Mana, cok? Woi. Blame ini, ATM blame ini. Kedetek drone itu kok. Mantap. 37, 34. Opening. Wah, anjing. Atas tuh. Atas tuh, Bang.